Makcik mana boleh cop macam ni? Makcik kereta ke? Makcik bukan kereta kan? Saya pun pusing sekali lagi. Itulah sebuah video memaparkan tindakan seorang warga emas yang sengaja berdiri dengan tujuan cop parking. Perbuatan tersebut membuatkan pemilik dashcam menegur kerana ia jelas merupakan satu kesalahan. Kejadian dikatakan berlaku berdekatan Haji Sharif Cendol di Seremban Negeri Sembilan. Makcik, ini bukan main cop-cop, cik. Dia dah datang sini. Dia dah datang sini, tapi kereta dia ada kat sini tak? Tak boleh macam tu. Makcik, tak boleh macam tu. Saya pun nak parking. Yalah, saya dah tunggu lama. Makcik mana boleh cop macam ni? Makcik kereta ke? Makcik bukan kereta kan? Saya pun pusing sekali lagi. Saya pun pusing sekali lagi. Siapa datang dulu? Tunggulah pakcik, sekejap lagi datang. Sekejap. Saya tak boleh tunggu, cik. Saya nak parking. Saya tunggu diri sini lama. Itu bukan masalah saya. Kau senang kau, ya.